RCC Travel Patrol. Contoh Mandirah Masa, Majlis menjemput Ustaz Muhammad Farizal untuk membacakan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikut jadual. Faham tak? Okey, beritahu Mak hari ni malam Ahad minggu lepas kena tengok jadual. Bawa buku yang ada dalam jadual sahaja. Tak boleh bawa lah. Okey, belajar yang kedua. Pakai nama apa ni?